benci-benci kakak. Dulu Benji yang beri tahu. Oh, tak sabar nak akadkan sini. Suka kakak? Benji suka Teha. Masa tu kakak belum gajah lagi bilik Benji. Gajah ke jajah? Tak kisahlah. Masa tu Benji happy betul kat bilik Benji. Lepas tu tiba-tiba akak datang slow-slow. Mula-mula pergi katil. Lepas tu fon. No! Nanti Benji tadi pelarian. No!